هلا جايز. هاي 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 يا هذا هذا ممكن بنانا لا فلاور لو هسه ده مني بايشة. ها سوي ماني بايشة بايشة. أرى تدي بي. أوه يا ديك ده هذا جايز هو. تلا بس شو تبي. شو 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 شو. أي. أوه هاي تانغر هذا تانغر هذا. ها. شو تانغر بايشة. آه تو بايشة بكون ده. هاي بي تكيا زي دخاي جوا موي. دخاي تبي. إتو لونا بيراي ده. جانيشة تو. بطل هذا أنا كنا. موي كان داو بي ثري أنا ده. Dobina Turina, you do Dongo Dongo Kando, Ushi Bandina Tagakando, Itebra Niga Catidona, Ina Itebra Catiduo, Catina Girade, Giradina Itu Lele, and Sasa Rola than the Pah, yeah, there's a Savi. Hale, do you know? Cameraman Brightman, Bukina, took by the cameraman. Banana flowers, eh? Good day, good day. Banana. Utes, Savi. Mukanina, Lede, do. سوي سوي هاي سوي سوي كيف هذا يا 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 توبين توب تاي جمعة ترى جنا اه جدو جدو خا بيسي تيست هيدا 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 نال جدو مطاب راتا نالو بو كويسة جدو ريد كالر فاق خاندا سوي يا سوي بيك بي بوتا هشي كودة بخيوا نا جانا هشي تالا Pek pek tadi turun saja, kita muda saja tu kan. Pek pek nak bukian lah. Deh saya tak kira. Deh saya itu gooseberry kencing ni, banana flower, kami kan kuyan ni sana. Deh gooseberry kan, mana? Orang bu, tu, siapa? Oh sorry sorry. Oh sorry lah. Orang ekta tu kau dah sila. Orang YouTube mana? YouTube gooseberry sih. Tapi gooseberry sih deh. Orang polis kan biar hehe gooseberry singa sih. Oh, singa di sini. Orang tiger shark biar deh. New York City. New York lah, Orlando. Wah. Jadi tuan mungkin itu gooseberry sih singa sih. Tu. Dia tu ya deh. Itu gooseberry khas deh dia tu. Itu uti sih sih ya. Ini saya lakukan. Itu sila. Itu sila. Sabi, hey, kos ni. Tu tu just beri buku mana sih? Back, sabi back pal sih na. Tela shot ulen na back bana lisha. Ayah, ayah, ayah. Itu ekte bura tu, flower bukit tu. Lepas deh, lepas tu kita lojo. Oh, ia kan turis ya. Tiga sah, hari tu hati turbo. Muka mesti lojis nengya. Oh, kau mahu tu mana kita rakhi rakhi dulu balas na. Pegah dua. Ah, na dalina ya. Boy, na dalina na. Isi lobi biasa. Pal berada di sini. Jalan, jalan, let's go. Nanti jumpa. Tamp. Nanti lagi apa pun lah. Kau tuh sih jadi. Dia susu deh. Macam apa? Kau spill kopi jenuh. Sopi nama ni dah. Ah.